Hai, Assalamualaikum, welcome back to my channel. Saya Kak Azhar. Untuk korang yang first time tengok video Kak Azhar ni, korang jangan lupa klik button subscribe sekarang. Hari ni Kak Azhar nak sambung video yang Kak Azhar buat sebelum ni. Kak Azhar buat unboxing vacuum Hurricane H11 kan. Hari ni Kak Azhar nak buat review untuk vacuum Hurricane H11. Kak Azhar dah charge penuh dah 100%. Sekarang jom kita start kita punya test. Tapi sebelum tu Kak Azhar nak set up dulu vacuum ni. Kita boleh simpan kita punya berus dan crevice dekat sini macam ni. Dan yang satu lagi yang besar ni ialah untuk sangkut main body. Kena sambung sekali metal tube dan floor brush. Nak buka tempat simpan sampah dia, hanya klik button dekat sebelah tu. Senang saja kan? Nak buka filter dia, kita kena pusing dulu dekat bahagian dalam tu. Lepas tu filter HEPA dan SS filter dia akan terkeluar lah. Ini HEPA filter dia. Boleh dibasuh dengan air. Dan ini ialah stainless steel filter dan 8 mini cyclone. Pun boleh dibasuh dengan air. Lepas tu masukkan balik dengan betul. Untuk masukkan filter ni ada arahan dekat bahagian dalam body tu. Jangan risau ya. Macam mana nak masukkan dan keluarkan bateri dia, senang je. Ada butang dekat bahagian bawah tu, tekan untuk keluarkan bateri. Nak masukkan balik, senang je, teruskan masuk ikut slot. Boleh charge terus dekat bateri macam ni. Atau boleh charge macam ni, senang kita nak monitor bateri level dia. Vacuum ni boleh digunakan sebagai stick vacuum ataupun handheld. Kak Azhar teruskan memasang dalam keadaan stick vacuum lah. Ada slot dan masukkan hingga ada bunyi klik. Untuk test kita start dengan test dia punya berat. Berat main body sahaja ialah lebih kurang 1.46 kilo. Sekarang Kak Azhar nak check dia punya bunyi bising. Vacuum ni ada 7 speed, Kak Azhar akan check satu-satu. Di sini Kak Azhar dapati bunyi bising untuk semua speed kurang daripada 80 dB. Sekarang Kak Azhar nak check dia punya kuasa vacuum pula. Kak Azhar nak try vacuum atas permukaan tidak sekata. Dekat sini kita dapat tengok vacuum ni mengalami kesukaran untuk vacuum di atas permukaan tak rata macam ni. Untuk permukaan macam ni, lebih baik kita tukar moncong dia kepada crevice. Sekarang kita nak vacuum di atas lantai pula. Di sini Kak Azhar guna serbuk garam, oat dan kacang. Kak Azhar guna mode auto. Boleh dengar power dia naik turun kan? Kacang. Ada 2-3 biji kacang yang tertinggal. Serbuk garam dan oat semua disedut masuk. Sekarang Kak Azhar nak tunjuk macam mana dia punya auto mode dia berfungsi. Boleh tengok lampu dia bertukar-tukar daripada biru, merah dan purple. Vacuum ni ada sensor untuk detect habuk. Jadi tak perlu susah-susah nak fikir mode apa nak guna. Okey, korang mesti nak tengok kan sama ada berus ni boleh tangle ke tak, boleh sangkut ke tak. Sekarang jom kita tengok.
floor brush jenis bristle brush ni memang akan tersangkut dengan tangle. Kalau korang tak nak tersangkut langsung, korang kena beli yang jenis fluffy brush. So, Kak Azhar keluarkan dulu tali-tali yang tersangkut tadi. Dan Kak Azhar potong supaya jadi lebih pendek. Sekarang, jom kita test semula. Untuk tali pendek memang tak ada masalah lah. Semua boleh di vacuum naik. Adalah satu tali yang tersangkut dengan berus. Sekarang jom kita test dengan shredded paper. Saya rasa berus ni okey jugalah. Dia boleh vacuum kebanyakan shredded paper. Hanya sedikit sahaja yang tertinggal dekat berus dia. Sekarang Kak Azhar nak try vacuum tissue paper pula. Kak Azhar koyak-koyakkan dulu tissue paper ni. Tissue paper pun okey, dia boleh vacuum naik. Adalah satu yang tersangkut. Dalam ujian tangle test ni, bristle brush ni berfungsi dengan baik jugalah. Dia taklah tersangkut banyak sangat. Terus dia besar. Saya amat berpuas hatilah dengan bristle brush ni. Dalam ni pun tak ada blockage. Okey, sekarang Kak Azhar nak vacuum atas karpet pula. Di sini Kak Azhar taburkan dalam 20 gram sebut garam dekat atas karpet ni. Lebih kurang 80% sebut garam berjaya di vacuum naik. Kak Azhar amat berpuas hati dengan berus dan vacuum ni. Okey, sekarang jom kita check dia punya electric mop. Yang bahagian atas ni ialah tangki dia ya. Kita boleh isi air. Boleh juga titiskan sabun jenis tak berbuih dekat dalam ni. Yang button putih tu ialah untuk off and on air. Okey, sekarang Kak Azhar masukkan air dekat dalam dia punya tangki. C ialah on dan O ialah off. Ini off, ini on. Air akan menitis keluar dari bawah ni. Nampak tak? Sekarang Kak Azhar nak tulis yang mana on dan yang mana off supaya senang di kemudian hari. Macam ni. Untuk pengetahuan korang semua, mop ni tak boleh vacuum habuk besar tau. Macam sampah-sampah besar tu dia tak boleh tarik. Dia hanya sesuai untuk habuk yang kecil saja. Jadi untuk sampah-sampah yang besar macam ni, korang kena vacuum dahulu. Selepas tu baru cuci lantai dengan mop. Untuk korang yang masih lagi menonton video Kak Azhar ni, ini adalah bonus untuk korang ya. Sekarang Kak Azhar nak tunjuk dekat korang semua macam mana vacuum ni bekerja dari bawah. Dan ini pula ialah dia punya electric mop. Macam mana dia bekerja dari bawah. Okey, Kak Azhar habis dah buat test untuk vacuum Hurricane H11 ni. Sekarang Kak Azhar nak sambung video ni dengan vacuum rumah Kak Azhar menggunakan vacuum Hurricane H11. So Kak Azhar dah charge penuh dah 100% dan sambil Kak Azhar vacuum rumah tu, Kak Azhar nak tengok berapa lama masa dia tahan dia punya running time. Kak Azhar hanya akan menggunakan mode auto. Jom. Okay.
vacuum jenis cordless ni memang sesuai sangat untuk vacuum dekat bahagian tangga. Oleh sebab perus vacuum ni besar, so senang kita nak cuci dekat bahagian tepi-tepi dan corner-corner tangga ni. Dia punya floor brush ni senang sangat kita nak gerak-gerakkan dia. Floor brush dia sangat fleksibel. Lampu LED dia memudahkan kita buat kerja dalam keadaan gelap. Sebenarnya lagi mudah kita nak detect habuk dalam keadaan gelap tau. Vacuum ni juga sangat low profile, senang Kak Azan nak cuci bawah-bawah katil. Dengan ada sensor, kita tak perlu susah payah nak fikir mode mana kita nak guna. Vacuum ni yang tolong fikir untuk kita. Senang kerja kita, mak-mak. Dia punya 2-in-1 brush ni membuatkan kita senang nak cuci dekat bahagian yang tinggi. Sekarang Kak Azhar tengah cuci Kak Azhar punya air cooler dekat bahagian belakang tu. Senang sangat menggunakan berus. Kak Azhar sarankan korang add on dia punya dust mite ni supaya senang kita nak cuci sofa dan tilam kita. Bantal pun boleh. Yang best habuk ni bergumpal-gumpal je kat bawah ni dan tak melekat pada SS filter. Okay, sekarang Kak Azhar nak guna dia punya mop pula. So mop dia okey je lah untuk kerja-kerja yang macam ni, untuk polish lantai. Ada habuk-habuk yang kecil-kecil tu bolehlah dia pick up. Kalau besar-besar dia tak boleh ya. Kita boleh tambah sabun yang tak berbuih untuk mengelakkan lantai kita. Kalau kita guna auto mode, kita boleh guna lebih kurang 34 minit lah, setengah jam. Ni selepas Kak Azhar dah gunalah masa vacuum tadi kan. Dia nak kata ada tangle banyak, tak ada, tapi adalah sikit-sikit. Macam tu, nanti Kak Azhar akan bersihkan lah benda ni. So far okey lah dia punya berus dia kan. Tak banyak sangat sangkut sampai boleh stopkan berus ni daripada function lah. Dia kadang-kadang kalau kita guna vacuum lain, bila kita vacuum rambut, dia akan stuck dan akan jam. Dia punya berus ni akan jam dan tak boleh bergerak lah. Floor brush ni tak ada blockage dekat bahagian dalam. Kalau vacuum tu tak bagus, dia akan ada blockage dekat dalam sini bahagian ni. Bila ada blockage, kita tak boleh vacuum lah. Dan vacuum akan jadi bunyi lebih nyaring. Okay. Dan bahagian tube pun tak ada blockage. Mop dia biasa saja. Kak Azhar rasa kita kena guna mop dia ni lebih kepada lantai yang dah bersih lah. Kalau lantai tu ada banyak habuk sampah besar, memang tak sesuai lah untuk guna dia punya mop kan. So nanti boleh basuh lah mop ni. Akan basuh dia punya microfiber cloth ni. So kalau ada spare lebih bagus lah. Nak simpan, kita tak perlu nak buang air tau. Kita just letak je dekat bahagian off. Macam tu, yang ni Kak Azhar dah tanda. Dia tak ada tanda. So letak kat bahagian off dan air takkan keluar lah. Okay, Kak Azhar nak tunjuk ini dia punya sampah kat dalam ni. Buang dia macam tu je. Pelik je macam. Dan dia tak ada rambut melekat dekat dalam. Semua keluar. Soalnya rambut suka melekat dekat bahagian SS filter dekat atas. Okay, sekarang jom kita tengok charging time dia. Charging time dia ialah 4 jam 40 minit. Okay, sekarang Kak Azhar nak tunjuk macam nak cuci filter dia. Jom kita buka dulu filter kat dalam ni. Jangan basuh dengan air untuk bahagian body ni. Kita lap je dengan wipe. Filter dia tak perlu nak cuci selalu tau. Cuci bila perlu sahaja. Kalau Kak Azhar cek kalau boleh dapatkan filter ekstra lah. Keluarkan. Ini susah sikit nak keluarkan. Kena tarik. Tapi susah sikit yang ni sebab dia tak ada slot. Kalau tak keluarkan ni, macam mana nak cuci kat dalam? Okey. Nampak tak? Ni pun filter boleh cuci dengan air. Tapi buat masa sekarang saya tak nak cuci dengan air lah. Sebab masih bersih lagi. So bila dah cuci semua ni, kena keringkan dan pasang balik. Okay, sekarang Kak Azhar nak basuh microfiber cloth dia. Kita boleh basuh guna mesin sebenarnya. Benda ni dia tak kotor sangat, so basuh tangan pun boleh.
Dah siap. Okay, sekarang Kak Azhar nak tunjukkan macam mana nak cuci body dia. Di sini Kak Azhar hanya menggunakan wet wipe and jenis disinfectant lah. Lap sehingga bersih. Mula-mula masuk yang bahagian 8 mini cyclone tu, lepas tu masukkan bahagian filter dia. Dah siap, masukkan filter-filter ni ikut je arahan yang ada pada dalam body tu. Dia ada arahan kat dalam tu. Okey, sekarang macam mana nak cuci berus dia pula? Senang saja, hanya tekan dan tarik sahaja berus dia keluar. Untuk bahagian floor brush head ni, Kak Azhar hanya lap dengan wet wipe yang jenis disinfectant. Untuk bahagian berus ni, Kak Azhar hanya guna tools yang dia bagi untuk tarik keluar rambut-rambut yang melekat dekat berus. Kalau berus ni terkotor, bolehlah kita wipe dengan disinfectant wet wipes. Dah siap cuci, nak masukkan balik pun senang je. Hanya tekan sahaja dah pusing ikut arahan yang ada dekat floor brush tu. Siap. Okey, sekarang Kak Azhar nak share apa yang Kak Azhar suka dan apa yang Kak Azhar tak suka dengan Vacuum Hurricane H11 ni. Kita mulakan dengan pros dulu. Nombor satu ialah packaging dia sangat secure dan selamat. Nombor dua ialah manual dia banyak information yang berguna kepada kita. Nombor 3, banyak aksesori yang membantu kita membuat pembersihan efisien. Nombor 4, berus dia besar dan boleh cuci semua permukaan dan ia sangat fleksibel. Ia mudah digerakkan dan sangat low profile. Nombor 5, desain vacuum dia sangat cantik dengan LED touch panel. Nombor 6, senang nak buang sampah dan sampah tak melekat pada SS filter. Nombor 7, filtration system sangat baik. Nombor 8, kuasa vacuum sangat powerful. Ada 7 speed mode dan ada automatic suction power gain sensor. Nombor 9, bunyi bising kurang daripada 80 dB untuk semua speed. Dan nombor 10, harganya sangat murah, kurang daripada RM500. Kita boleh dapat semua ni. Okey, sekarang Kak Azhar nak share apa yang Kak Azhar tak suka dengan vacuum ni. Nombor 1 ialah vacuum ni agak berat. Nombor 2, vacuum guna auto mode hanya 30 minit sahaja. Nombor 3, tiada arahan penggunaan yang lengkap pada mop dia dan susah nak kosongkan air dekat dalam tangki ni. Dan akhir sekali, nombor 4, dia punya mop hanya sesuai untuk kegunaan ringan sahaja. Kesimpulannya, Kak Azhar suka sangat vacuum ni. Kak Azhar rasa vacuum ni sangat-sangatlah murah dengan fungsi yang dia bagi tu. Selalunya, fungsi auto detect habuk tu hanya ada pada vacuum yang mahal-mahal premium sahaja. So, vacuum ni sangat berbaloi lah kalau korang nak beli. Kalau korang first time nak beli vacuum, korang boleh consider vacuum Hurricane H11 ni. Kak Azhar dah share link dekat bawah kalau korang berminat untuk beli vacuum ni. Okay, setakat ini sahaja video Kak Azhar untuk kali ini. Kak Azhar harap korang semua enjoy watching this video dan semoga video ni dapat memberi manfaat untuk korang semua. Especially korang yang tengah membuat pertimbangan sama ada nak beli ke tak vacuum ni. So, sebelum Kak Azhar mengundur diri, korang please subscribe kepada channel Kak Azhar supaya Kak Azhar dapat buat banyak lagi video yang macam ni. Okay, setakat ini sahaja. Terima kasih. Jumpa lagi.